tải, mình tải, mình tải. Ở đâu gần mình tải. Ok. Ini dia, laman ekosistem limba. Namanya anak cinta itu dia, itu. Ah, ingat awak tidak tahu. Oh, mega. Walaupun kolon. Ibe. Bapak menyabik masih pijak makanan eh? Maksudnya aneh. Boleh sini. Satu orang ni. Tinggal ni. Satu. Dua, tiga, empat, lima. Oh, masih keluar lebih main? Ah, keluar lagi. Eh, jangan makan. Eh, pusing. Kenal. Tapi jalan dah lah nak pergi berang aja. Ini nak pergi kau je. Ini mana sih? Oh ya. Ye, bau. Batu gua kan? 44. Oh, video nang ayo. Ah, bila luar ni umit menak empangan di badan tak ni tengok. Wah tengah anu men semua gi begih ke. Dia menak empangan bau. Lu temu-temu. Tayo. Time puasa, mi dah angai tawan. Kita kalau musim hujan kan, nampak.
tak. Satu lagi waterfall kat sini. Guna jalan sini, situ aku squat. Kita guna jalan sini. Not here. We are here. Waterfall Gunung Pulai. Yeah, we are here. You are not here. We are here. Jadi, air fresh. Air fresh. Tengok pokok semua tinggi-tinggi. Atap dia pokok. Baging. Tidur. Jom tidur. Nang boleh tahan situ. Tuan. Eh, bergerak. Waktu ni tu, main dia rasa aku. Dia nak angin batu. Alah kejen. Dia alah sekejap. Sekarang batu pun. Haa. Mereka aliran. Mereka jatlah, no lah. Mereka bertakung lah, no. Mereka aliran. Tadi kita pergi ke